yang berkaitan dengan masyarakat kita pada hari ini. Yang mana masyarakat kita pada hari ini ramai yang semakin keliru untuk memilih kepimpinan bagi mengurus urusan mereka. Jadi kita ni sebagai masyarakat menjadi keliru dalam memilih pemimpin. Jadi apakah yang kita perlu lakukan? sebagai seorang muslim. Jadi soalan ni ditujukan kepada Sahibus Samaha. Jadi saya persilakan insya-Allah. Okey, terima kasih banyak. Kita kembali kepada soalan yang disebut oleh Ustaz Said Abdullah tadi. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Apabila zaman masa berjalan lebih lama kita dengan Nabi ni dah 1400 tahun lebih lah jadi tentulah banyak hal yang berlaku jadi perkara-perkara yang akhir tentu lebih dahsyat dibandingkan zaman-zaman yang awal seorang sahabat Nabi nama Huzaifah Ibn Yaman Huzaifah Ibn Liyamah ni sahabat Nabi yang minat dengan hadis-hadis dengan cerita-cerita Al-Fitan cerita-cerita apa yang nak berlaku selepas ni sahabat Nabi ni ada yang tertumpu kepada Quran seperti Ubay bin Ka'ab dia baca Quran ada sahabat Nabi macam Abdullah bin Mas'ud alim dalam fiqh dan Abdullah bin Omar ada sahabat Nabi dalam faraid ada sahabat Nabi yang dia dia banyak cakap tentang apa yang akan berlaku selepas ni kalau Nabi cakap bab dia hafal sahabat tu yang terkenal ialah yang antara yang minat ialah Huzaifah ibn Yaman jadi banyak hadiah-hadiah Huzaifah ni. Macam kita lah. Ada orang dia minat. Kalau orang cerita pasal tanda-tanda kiamat lah dia minat. Ada orang. Sebab itu, ulama-ulama hadis, mereka memperuntukkan bab tentang al-fitan, al-fitanu wal-malahim. Fitnah-fitnah dan kejadian-kejadian yang kekacauan yang akan berlaku pada masa yang akan datang atau apa yang diberitahu oleh Nabi SAW apa yang bakal berlaku Al-Imam Abu Nu'ain ditulis kitab Kitabul Fitan Ibn Kathir tulis Al-Fitan wal Malahim dalam kitab-kitab hadis memang ada bab... cerita asyaratu sa'ah tanda-tanda kiamat apa yang nak berlaku kiamat saya Ambil satu hadis yang Huzaifah cerita yang kebanyakan kita pernah dengar. Kata Huzaifah dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, diriwayatkan juga oleh Imam Muslim dan selainnya. Kana an-nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil khairi wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafatan an yudrika ni. Kata Huzaifah Orang ramai biasanya duk tanya Nabi tentang benda-benda yang baik yang akan berlaku. Aku ni tanya Nabi tentang benda yang buruk yang akan berlaku. Makhafatan an ni kerana aku bimbang nanti kena kat ke aku. Aku bimbang nanti kejadian yang bahaya tu mari aku duk tanya. Kul tu aku kata ya Rasulullah. Kunna fil jahil fi jahiliyatin wa syarr faja'ana Allah bi hadzal fahal ba'da hadzal khair min syarr wa hayya rasulullah kita dulunya dalam jahiliah dan kejahatan zaman dulu ni kemudian Allah bawa kebaikan ini Allah bawa Islam ni yang nabi bawa ajaran nabi bawa jadi masyarakat Islam Selepas daripada kebaikan yang ada ni Adakah kejahatan akan mari balik? Qala na'am Nabi kata ya kejahatan akan mari Kata Huzaifah lagi Fahal ba'da dhalika syarri min khair Adakah selepas kejahatan tu akan datang balik kebaikan? Qala na'am Walakin fihi dakhal Ia ya, kata Rasulullah Lepas kejahatan Lepas ke zaman kita ni ada kejahatan Lepas tu dia main balik kebaikan Tapi kebaikan tu Dakhal Fihi dakhal Ada kekeliruan Kelabu Bercampur Tercemar kebaikan tu Baik tapi dia keliru Huzayfah tanya Wa ma dakhanuhu ya Rasulullah Apa dia dakhan tu ya Rasulullah Apakah kekeliruan itu Nabi kata Qawmun Yastannu nabi sunnati Qawmun yastannu nabi ghairi sunnati Wayahtaduna yahtadu ghairi hadi Ta'rifu minhum wa tunkir Nabi kata kaum yang akan bersunnah tapi bukan sunnah aku berpetunjuk tapi bukan petunjuk aku. Kamu akan tengok ada benda bagus, ada benda yang tak bagus dekat dia. Bawah. Ha tu kekeliruan dia. Nak berugama, semangat nak buat baik tapi dia bukan jalan nabi, tapi ada yang bagus, ada yang tak bagus. Serban nampak macam ok dah, jubah macam nampak ok dah. Hak lain bercampur, akidah dia main bercampur pula. Semayang nampak okey dah banyak Nak doa Dia minta kat kubur macam-macam ah, Ataupun macam-macam lah Kekeliruan boleh jadi maksud itu Boleh jadi dia keliru tak Islam dia Tapi dia pun nak baik Ta'rifu minhum wa tunkir Kata Nabi Kamu kenal dia dan kamu akan Ada benda yang kamu akan bantah Hudzaifah tanya lagi. Fa ba'da dhalikal khairi min shar? Adakah selepas daripada keburukan tu yang tadi selepas kebaikan tu, kebaikan yang bercampur tadi ni, adakah lagi nak mai keburukan pula? Kata Nabi, "Na'am. Du'atun ila abwaab jahannam." Dalam sebagian riwayat Duatun ala abwa bi jahannam Bukhari datangkan dengan dua riwayat Faman ajabahum <Sessizuk> qadhafuhu fiha Penyeru-penyeru ke pintu neraka jahannam Dalam sebagian riwayat Penyeru-penyeru Yang berada di pintu neraka jahannam Faman ajabahum qazafu fiha Ses Sesiapa yang menyahut doa ni seruan mereka kempen mereka qazafu fiha maka dia dicampakkan ke dalam neraka jahanam Ah ha, ni Huzaifah kata tu yang aku tanya tu takut kena Terus Huzaifah kata sifhum lana ya rasulullah Rasulullah tolong bagi tahulah depa tu macam mana kami nak kena, susahlah, susah lah penyeru-penyeru ke neraka neraka jahanam sampai orang Islam pun sambut ni kata nabi hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina nabi kata mereka sekulit dengan kita bercakap dengan lidah kita syarah hadis ulama-ulama hadis bincang apa maksud sekulit dengan kita ada yang kata mungkin maksud nabi depa tu orang arab juga ada kata maksud nabi depa tu agama sama dengan kita islam juga ah terkeliru wa yatakallamu nabialsinatina bercakap dengan lidah kita Hat macam mana kita cakap nak no Islam depa pun cakap tu juga oh kacau memang keliru ramai masuk neraka jahanam Khuzaifah tanya ya Rasulullah madza ta'muruni ta in adrakani zalik Wahai Rasulullah, Rasulullah nak suruh apa? kalau saya saya ni berjumpa keadaan tu zaman tu saya kena saya nak buat apa Nabi kita talzimu jama'atal muslimina wa imamahum kamu pegang dengan jamaah kaum muslimin dan imam mereka Maksudnya kamu pegang kepada kepimpinan penguasa Islam Yang berpegang dengan agama Huzaifah duduk tengok ai bukan mudah tu. Huzaifah kata ya Rasulullah. Illam yakun lahum jamaah wa lam yakun lahum imam wala imam. Wahai Rasulullah kalau jamaah pun tak ada, imam pun tak ada. Hak patut kita nak ikut tu pun tak tak Nak buat macam mana Uzaifah ni di fikir panjang Padahal zaman Nabi tu keadaan ok Tapi sahabat ni basirah. Dia macam nampak Benda nak main ke depan Dia tolong tanya untuk kita Alam yakum lahum jamaah Wala imam قالوا ترى جماعة، قالوا ترى إمام، قال فَاعْتَزِلْ تلك الفرق كلها، وأن تعد بأصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك، Nabi kata jangan sokong mana-mana Semua-semua tu Kau jangan join siapa Kau tinggal mereka semua Biar kau gigit Batang pokok Sehingga kau mati dalam keadaan demikian Jangan duk sokong Mana-mana Maksudnya Nabi cerita Pada akhir zaman Akan ada keadaan yang sangat mengelirukan semua orang tak ada siapa tak ada imam tak ada jamaah tak ada kepimpinan Islam yang ada syaukah yang ada kekuasaan jamaah ni bukan maksud jemaah-jemaah yang dipertubuh ni jemaah ni penguasaan jamaah tal muslimin Nabi tak, Nabi tak kata talzimu jamaatil muslimin jamaatil muslimin satu singular bukan plural kalau tak ada nabi kata jangan terlibat jangan terlibat mati gigit batang pokok lebih baik daripada terlibat kerana keadaan mengelirukan Dalam hadis yang lain Panjang bak ni saya sebut sikit lah Nak jawab soalan Dalam hadis yang lain Yang selalu kita kata, baca Nabi kata Inna amam ad dajjal Sinin khadda'ah Dan semua rewat Sanawat khadda'at Hadis yang diruayatkan oleh Imam Ahmad Diruayatkan oleh Imam Majah Diruayatkan selain Sebelum datangnya Dajjal ada tahun-tahun yang menipu kan kita tengok dalam internet ni ramai duk minat cerita dajal ni dajal yang main tak pergi dajal yang main tak pergi orang utara dajal lama dah sebut kan dajal dajal hak Nabi kata tu yang akan ada yang akan keluar loh. sebelum dajal tu datang kata Nabi tahun-tahun yang menipu manusia tertipu يصدق فيها الكاذب يكذب فيها الصادق ويصدق فيها الكاذب dengan berbagai riwayat يصدق فيها الكاذب yang bohong dibenarkan dikatakan benar orang yang bohong ويكذب فيها الصادق dikatakan bohong orang yang benar wa yukhawwanu fiha dikatakan khianat orang yang amanah wa yu'tamanu fiha dan dikatakan amanah orang yang khianat wa yatakallamu fiha ar dalam sebagai ruwayah wa yantiqu fiha ar-ruwaybidah akan bercakap pada zaman itu golongan ruwaybidah orang ruwaybidah Ruai bidah tu sahabat tu ta, tapi apa maksud Nabi wa <traffensisa> ruai ah tu ya Rasulullah. Ruai bidah apa Rasulullah? Sahabat ni bagus dia tolong tanya untuk kita. Nabi kata al fuaisiq yatakallam fi amri amma dalam riwayat yang lain ar-rajulu tafih yatakallamu fi amri amma fil amma orang pasik kecil Kan pasir kecil tu maksud buat dosa kecil maksud dah lah orang yang tak ada apa-apa pasir yang tak ada nilai pun dalam surah ayat arrajulu tafih orang yang selekeh ya takallamu fi amri amah bercakap di dalam urusan orang ramai tak ada apa pun dia diangkat tidak angkat yang cerdik lepas ke belakang yang tak tahu apa tolong cakap bagi urusan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu ini benda yang akan kita hadapi pada akhir zaman sebab itu kita jangan terpengaruh dengan banyaknya orang ataupun dengan sikitnya orang dengan hebatnya kempen dengan hebatnya gambar jangan Tengok Kadang-kadang ada orang Orang pergi maki orang Boleh masuk TV Diangkat, dijemput masuk dalam TV Pasal duk maki orang kerak mat Apa Bubur nama TV tu ada kaitan dengan agama pula tu Nilai Tak Sebab itu maka yang tinggal di hadapan kita apa dia? Yang tinggal di hadapan kita ialah siapakah yang kurang mudarat di kalangan yang mudarat ni? Dia panggil yang, dalam usul dalam Qawa'id dia panggil irtikabu akhafud darurain ambil yang kurang mudarat dua-dua semua ada ada mudarat hak mudarat sikit dibanding kurang sikit dibanding hak lain yang mana yang tu dia tinggal eh. Yang ni rosak harta kita Yang ni rosak harta negara Yang ni rosak harta negara dengan ugama Yang ni banyak lagi Bukan tanda kita kata hak tu bagus Tapi Hak menyamun banyak dengan menyamun sikit Kita tengok hak mana Di kalangan penyamun-penyamun ni Penyamun mana yang kurang bahaya Yang tu eh kepada setiap sektor yang ada dalam hidup kita di semua poin kat hidup kita. Melainkan orang-orang yang dirahmati oleh Allah Ta'ala diselamatkan. Kita nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Terima kasih.